الحمد لله رب العالمين الذي بعث النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق من رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصابرين ومنعم الشاكرين. وأشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين وخاتم النبيين والمرسلين ورحمة الله تعالى للعالمين. سبحانك اللهم خير مؤلم علمت بالقلم القرون الأولى أرسلت بالتوراة موسى هاديا وبنى البتول فعلم الإنجيل وفجرت ينبوع البيان محمدا فسق الحديث وناول التنزيل. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، خير ما أحييكم به تحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله، شكرا جزيلا الفاضل الإمام أستاذ حبيب لطفي حفظه الله ورعاه، شيخنا شيخ حسام حفظه الله ورعاه، ومتعنا به وبصوته وبقصيدته وبمدائحه. ما شاء الله، هكذا الإنسان إذا لقي مثيله في الخير يزداد خيرا، فكيف إذا لقي شيخا كبير العلم والنفع والبركة، فهذا هو خير على خير من خير الله تعالى. الحمد لله. الإمام قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الإمام عبد الله بن علوي Al-Haddad di dalam kitab beliau Sabilul Iddikar menyenaraikan ada 16 dialog antara Nabi Musa alaihi salam dan Allah Subhanahu wa taala. 14 dialog itu daripada mula sampai 14 disebut tentang ciri-ciri umat yang akan datang selepas Nabi Musa alaihi salam. Berbuat sedikit amal kebaikan tetapi pahalanya sangat besar dan sangat lengkap ganjarannya. Berbuat dosa besar, kesalahan yang banyak, tetapi bertaubat kepada Allah lalu diampunkan dengan sepenuh bumi akan maghfirah dan keampunan. Demikian hanya berniat sahaja, ditulis akan hasanat padanya. Ketika dia melakukannya, ternyata ditulis 10 akan hasanat. Ketika ingin berbuat suatu kejahatan, tidak ditulis melainkan nanti ketika mereka berbuat, lalu ditulis hanya satu kesalahan. Demikian ciri-ciri umat, sehingga Nabi Musa alaihi salam berdoa kepada Allah, Allahumma ij'alhum min ummati. Ya Allah, jadikan orang yang disebut ciri-cirinya tadi sebagai umatku. Allah Azza wa Jalla mengatakan la balhum qaum Ahmad, tidak, walhal mereka itu adalah kaumnya Ahmad baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinanah ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'di ibn Adnan sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Nabi Musa mohon supaya kaum yang tadi ciri-cirinya tadi dijadikan umat baginda alaihi salam. Tetapi Allah katakan tidak, wahai Musa, mereka adalah umatnya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ya Rab ij'alni min ummati. Kalau begitu ya Allah, jadi siapa Nabi Musa? Nabi Musa Allah muliakan menjadi nabi di kalangan para rasul ulul azmi yang mendapat kemuliaan yang sangat luar biasa di sisi Allah, yang telah diberi gelaran kalimullah, pun mohon menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita
tanpa kita mohon jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ini satu pilihan daripada Allah dalam ta'alluq ilmu saluhil qadim. Ini suatu kegembiraan yang sangat luar biasa, kurniaan yang sangat besar yang diberikan oleh Allah. Sebab itu Al-Imam Al-Busiri menyebutkan, bushra lana ma'syaral islami inna lana minan inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Suatu kegembiraan yang sangat besar yang dikurniakan oleh Allah kepada kita semua, satu pertolongan yang tidak mungkin akan dapat dikalahkan. Apa itu? Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli, ketika Allah memperakui bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul yang paling mulia. Kunna akramal umami, kita menjadi umat yang paling mulia. Yang dibacakan oleh Fadil Syekh Usam tadi, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ini dia umat ini. Kenapa? Kerana dimuliakan oleh Allah. Sebab Nabi itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi dan rasul yang mulia alal itlaq. Fa mablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Kemuncak kepada ilmu mengenal akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia dan baginda adalah sebaik-baik makhluk alal itlaq, bukan sebaik-baik nabi, bukan sebaik-baik rasul, bukan sebaik-baik manusia, sebaik-baik makhluk alal itlaq. Lebih mulia daripada malaikat Jibril lagi, lebih mulia daripada seluruh para nabi dan rasul. La in kana Ibrahim khussa bi khullatin fa hadha an-nabiy utiya hubbahu wa qurbah. Wa in kana fawqa at-turi Musa mukallaman fa Ahmad jaza sab'an fahtaraqa hujbah. Wa in fajjara al-yanbu'a Musa min al-'asa fa Ahmad arwa min anabilihi raghbah. Wa in kallama al-amwata Isa ibn Maryam fa Ahmad fi yumnihi sabbahatil hasbah. Kalau Nabi Ibrahim alaihi salam dipilih oleh Allah menjadi khalil, peneman Allah, maksudnya Allah daripada berteman, nak menunjukkan rapatnya Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi lebih lagi dipilih menjadi Habibullah. Kalau dah jadi kekasih, Masya Allah. Kalau Nabi Musa bermunajat di Beketur Saina dekat dunia, Nabi lepas 7 petala langit. Langit pertama dalam Isra' wal Mi'raj, langit pertama, kedua, 3, 4, 5, 6, 7. Yang ke-8 Sidratul Muntaha, yang ke-9 Mustawa, yang ke-10 Al-Hadrah Al-Qudsiyah. Di langit yang ke-7 Nabi Sayyiduna Jibril alaihi salam mengatakan, hatta hadzal had ya Rasulullah, sampai tahap ini sahaja ya Rasulullah aku menemani Tuhan. Nabi mengatakan, bukan saat ini ya Jibril, seorang teman meninggalkan temannya. Malaikat Jibril mengatakan, lau khatautu khutwatan la haraktu, kalau aku melangkah satu langkah pasti aku akan terbakar. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, tidaklah bagi kita melainkan setiapnya ada maqam-maqam yang tertentu. Nabi lepas 7 petala langit dan bumi. Kalau Nabi Musa pukul batu keluar 12 pancaran air sesuai dengan 12 kabilah Bani Israel ketika itu, Nabi tidak perlu celup tangan dekat tempat maudhu', tempat wudhu itu keluar air. Masya Allah. Dikatakan 300 prajurit boleh minum air, berwuduk dan minum dengan puas. Ada riwayat yang lain mengatakan 1000 orang boleh minum dengan puas. Sehingga ulama bahas air apa yang paling mulia. Ada katakan air Zam-Zam, ada katakan air yang turun pada malam Jumaat, hujannya yang sangat barakah. Tetapi Al-Imam Al-Qustullani di dalam kitabnya Al-Mawahib Al-Ladunniyah, syarah kepada kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, beliau menyebutkan air yang paling mulia air tadi yang keluar daripada tangan Nabi tadi, sebab keluar dari tangan makhluk yang paling mulia. Tentang kelebihan apa sahaja yang keluar daripada tubuh Nabi itu semuanya jadi mulia sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Sebab itu kita selalu dirahmati oleh Allah. Ummati ummatun marhumah, umat aku ini, kata Nabi, adalah umat yang selalu dirahmati oleh Allah. Sebab Nabi adalah hadiah daripada Allah. Orang kalau nak memberi sesuatu dengan seorang yang lain,
dengan pemberian yang biasa boleh saja diambil apapun, tapi kalau atas nama hadiah dia akan pilih yang terbaik. Maka yang terbaik yang Allah berikan kepada umat adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Innama ana rahmatun muhdah, sesungguhnya aku adalah rahmat yang dihadiahkan oleh Allah azza wa jalla, sehingga umat ini mengatasi umat-umat yang lain. Ketika nanti kita di akhir untuk masuk ke dalam surga, ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam berikan kabar gembira, bertanya dengan ya Jibril. Ya Jibril, ini ketika saat wafatnya baginda, maliya minallahi minal karamah, apa dia kemuliaan yang Allah nak bagikan kepada saya ini? Inna abwabas sama' qad futihat wa innal malaikata saffu sufufan yantaziruna li ruhi. Sesungguhnya pintu langit telah terbuka dan malaikat bersusun berbondong-bondong menyambut roh kamu yang mulia. Nabi ingat kepada umat, hadza li wa li ummati, ini adalah untukku, untuk umatku. Tengok Nabi sayang kepada umat. Nabi, malaikat Jibril mengatakan, Allah azza wa jalla berfirman dalam hadis qudsi, inni haramtul jannata ala sa'iril umam hatta tadkhulaha ummatuka. Aku haramkan surga dimasuki oleh seluruh umat, melainkan nanti umatmu akan masuk. Ini kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bintang di langit dapat dilihat pada waktu malam sebab tidak ada cahaya matahari. Apabila sudah timbul siang, keluar cahaya matahari, sirna akan bintang-bintang dan segala sinarannya dan segala cahayanya. Bukan tak ada bintang, bintang tetap ada tapi sirna kerana cahaya matahari. Bintang-bintang itu adalah para nabi dan rasul, dan cahaya yang matahari yang kegemerlapan itu menyinari seluruh dunia adalah sayyidul wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Maka kita berbangga menjadi umat yang paling mulia dan punyai akan nabi yang paling mulia alal itlaq. Sebab itu apabila fadilatul Syekh Husam tadi melantunkan qasidah madaih, kita kena jud dermawan. Dermawan itu bukan hanya dengan duit, bukan hanya dengan senyuman, dengan suara, melantunkan juga. Dalam kitab Sunan Abi Daud disebutkan bahawa ada satu kursi khas disediakan Nabi untuk para seorang sahabat memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi senang dipuji, Allah lebih lagi senang dipuji. Karena itu kita memuji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan salawat, dengan madaih, dengan qasaid. Ini untuk mengembirakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Isra wal Mi'raj mengajar kita untuk mengenal 7 maqam, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Setiap apa yang berlaku dalam Isra dan Mi'raj ada rahsia, ada tujuan, ada isyarat. Ulama ahlul adwa, orang yang hatinya merasa dzauq kepada Allah azza wa jalla, melihat peristiwa ini sebagai suatu petanda isyarat untuk 7 maqam mengenal Allah. Sesuai dengan setiap lapisan langit itu ada 7 dan 8 para nabi dan rasul. Langit yang pertama Nabi Adam alaihi salam, yang kedua Nabi Isa dan Nabi Yahya alaihi salam, yang ketiga Nabi Yusuf alaihi salam, yang keempat Nabi Idris alaihi salam, yang kelima Nabi Harun alaihi salam, yang keenam Nabi Musa alaihi salam, yang ketujuh Nabi Ibrahim alaihi salam. Di alam sufli, alam bawah, alam musyahadah, nanti kita akan naik kepada alam ulwi. Sebelum nak naik itu, first sekali kita mesti mengenal muhdith, mengenal diri kita dan mengenal rahsia diri kita, supaya kita nanti kenal Allah. Kalau tidak kenal akan makhluk, bagaimana kenalnya Allah? Mengenal kita ini sebagai jirim yang terdiri daripada jisim dan jauhar. Mengenal kita ini sebagai Arab yang punya sifat-sifat benda, supaya kita tidak meletakkan sifat ini kepada Allah nanti menjadi akidah tasybih ataupun tajsim. Maka perjalanan yang pertama ini, kenal dirimu siapa. Al-Quran, hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum min Adam wa Adam min turab. Kamu berasal daripada Nabi Adam dan Nabi Adam itu adalah berasal daripada tanah,
dan kita ini datang daripada air mani, mimma'in dafiq, daripada air yang terpacut air mani, supaya kita kenal dengan sombong dengan diri. Daripada mana dulu kamu hadir? Di mana dulu kamu datang? You are coming from the non-existent world. Allah the one who exists you. If Allah doesn't want you to be exist in this temporary world, you won't be here. Kalau Allah tidak berkehendak dengan ilmu, dengan iradah, dengan kudrah Allah untuk kamu datang dekat sini di dunia, kamu tidak akan hadir. Karena itu siapa yang menghadirkan kita? Allah Azza wa Jalla. Kamu dahulu yang datang dengan furada, seorang diri sahaja. Mohon maaf, telanjang dengan bahasanya, dengan tidak tahu arti apa-apa, dengan penuh dengan kejahilan. Siapa yang memberikan kamu ilmu supaya kamu tahu? Dengan ilmu itu nanti kamu kenal akan marwah dan dignity. Lalu dengan itu kamu akan balutkan tubuhmu itu dengan pakaian supaya ada nilai-nilai kemanusiaan, tidak seperti kebinatangan. Demikian kamu belajar adab, kamu belajar ilmu, tarakki, belajar zikir, salawat, Quran dan sebagainya. Siapa yang mengajar kamu ini? Kalau tidak Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita kenal diri kita ini asal daripada mana. Walaupun sehebat sebegini umpamanya dirimu itu mengandung najis dalam perutmu, ingat ketika kamu sujud bahawa punggungmu itu lebih tinggi daripada kepalamu, yang dimuliakan orang, yang diglamourkan orang, yang dipuji-puji oleh orang. Ketika itu kamu sedar bahawa siapa diri kamu. Kalau Allah cabutkan ilmumu, Allah cabutkan nyawamu on the spot, maka jadilah kamu jenazah. Walaupun kamu tadi dihormat, diangkat oleh orang, ketika kamu menjadi jenazah boleh dijentik hidung gitu saja. Kalau nak buat conteng-conteng kat muka pun boleh juga. Kerana itu kenal bahawa kamu dulu tidak ada punyai apa-apa. Allah yang bagikan segalanya. Sebab itu 3 persoalan jangan lupa dalam kehidupan. Min aina, from where you come. Ila aina, where do you want to go? Walimana, what is your purpose of coming onto this temporary creation? Apakah kamu punya purpose ataupun tidak ada purpose? Dari mana kita hadir datang? Inna lillah. Kemana nak pergi? Kita akan pergi kepada Allah. Lidulil mauti wa benulil kharabi. Liman nabni wa nahnu ila turabi. Kita ini dihidupkan untuk dimatikan. Mengapa harus kamu membina walau itu nanti akan diruntuhkan? Sebab itulah harus kita ingat, nanti tidak ada upaya kalau meninggal dunia, khalas ayyamma tad'u, semua sekali nanti akan habis, akan sirna, semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Likulli atin qarib, in syi'tum am abaitum, semuanya akan meninggal. No one is immortal, semua akan meninggal dunia. Tujuan kita datang hidup di dunia ini apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, untuk mengibadahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah kita kenal siapa diri kita, maka kita positionkan diri kita ini sebagai hambanya Allah. Allah ingin melihat keambaan itu. Selagi kita merasakan diri kita hebat, maka Allah tidak lihat itu. Man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Siapa yang tawaduk kerana Allah akan diangkatkan oleh Allah. Kenal diri kita ini banyak kesalahan, banyak kejahilan, banyak kekurangan, supaya kita tidak sombong dalam kehidupan. Berbuat amal ibadah ini dengan pertolongan daripada Allah. Boleh hindarkan diri daripada dosa dan maksiat, ini ismah daripada Allah. La haula an maksiatillah illa bi ismatillah, wa la quwwata ala ta'atillah illa bi aunillah. Maka ketika boleh berbuat, kita syukur pada Allah. Maka ketika boleh menghindari, kita mohon ampun dan kita mohon akan protection daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah itu kita mengenal diri kita, maka kita akan tahu hakikat diri kita. Kita tidak akan mengaku sebagai Allah, tidak akan mengaku sebagai Tuhan. Seawal-awal tuan-tuan datang dekat masjid ini, walaupun sebelum maghrib 30 minit, seminit, 1 jam sebelum, tidak ada seorang pun yang berani duduk tempat imam. Sebab kita tahu ini adalah tempatnya Ustaz Al-Habib Lutfi kita hafizahullah, dan imam-imam yang lain dekat sini.
3 buah kerusi disusun di sini tadi. Seorang tak berani duduk kat situ. Saya pun tak berani. If I want, I can be sitting there. If I want, but then this is specially for our Syekh Husam dan 2 orang pembantu beliau, sebab kita tahu ini tempat duduk untuk mereka. Ini tempat ni. Walaupun nawai main jadi pukul 5, pukul 4, seorang pun tak berani duduk tang ni. Pasal apa? Ini adalah untuk Ustaz Mahadar. Ini malam ni untuk Ustaz Mahadar. Nah, pasal kita tahu di mana kedudukan kita. Orang yang tahu kedudukannya sebagai hamba akan memperlakukan dirinya sebagai hamba. Itu yang nak dilihat oleh Allah. Sebab itu Allah tidak menyebutkan ketika menyebut dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, subhanalladzi asra bi Muhammadin, la. Subhanalladzi asra bi rasulihi, la. Subhanalladzi asra bi nabiyhi, la. Tetapi subhanalladzi asra bi 'abdihi, hamba ubudiyah. Allah ingin melihat akan kehambaan itu. Tidak mungkin akan ada hamba, sifat hamba ini dalam diri kalau masih ada lagi arrogant, masih ada lagi kesombongan, al-kibir. Semua diletak ke tepi. Semuanya mengharapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Kenal diri kita ini lemah, Allah yang berkuasa. Kenal diri kita ini jahil, Allah yang maha mengetahui. Kenal kita ini lemah, Allah yang maha perkasa. Ketika kamu kenal akan dirimu, kamu kenal akan Tuhanmu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Naik langit yang kedua, berjumpa dengan Nabi Isa alaihi salam dan Nabi Yahya alaihi salam. Nabi Isa itu hadir tanpa ada ayah, ada ibu tanpa ada ayah. Subhanallah, Nabi Isa alaihi salam. Kerana itu dimasukkan roh ke dalam Nabi Isa alaihi salam. Maka makam tadi yang pertama namanya makam muhdits. Makam yang kedua namanya makam ruh. Makam ruh, tidak mungkin seseorang itu hidup kalau tidak ada ruh. Nabi Isa alaihi salam menghidupkan orang mati kerana ada ruh dikembalikan kepada orang mati itu. Buat burung daripada tanah liat, kemudian hidup burung itu kerana ada ruh. Demikian kita kenal kita ini, walaupun cukup lengkap dengan tangan, dengan kaki, dengan semua skala anggota badan, kalau tidak ada roh, itu jadi mayat sahaja, bukan jadi orang yang hidup. Maka jadi orang yang hidup, kita boleh berjalan, kita boleh menulis, boleh berceramah, boleh berdakwah, kerana ada roh yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita tahu kita zahirnya memegang, tetapi memberi kuasanya adalah roh yang dibekalkan oleh Allah. Zahirnya kita yang berbicara, tetapi siapa sebenarnya hakikatnya? Dengan roh yang dipinjamkan oleh Allah. Wa mal mautu illa rihlatun ghaira annaha minal manzilil fani ila al manzilil baqi. Tidaklah yang nama kematian itu melainkan perpindahan roh daripada dunia yang fana kepada dunia yang baqa. Nah, karena itu kita tahu semuanya datang daripada Allah dengan pinjaman roh ini tadi. Nabi Isa alaihi salam adalah nabi yang paling fakir. Pangkat fakir adalah pangkat yang tinggi dalam ulama ahlu tauhid. Sebab fakir ada 4 huruf, fa, qaf, ya, ra. Fa itu fana. Orang itu lebur dirinya. Dia sudah kenal kepada Allah, tidak kenal lagi dengan ananiyah, keakuannya. Semuanya main daripada Allah. Dia sudah syuhud kepada af'al Allah. Berbuat sesuatu, zahirnya dia berbuat, tapi Allah. Zahirnya berbicara, Allah yang bagi kekuatan. Zahirnya membuat sesuatu, maka Allah yang bagi kekuatan. Qaf itu qanaah, seluruh kehidupannya itu rasa cukup, semuanya datang daripada Allah, tidak protes dengan apa pemberian Allah. Qanaah, merasa cukup walaupun sedikit, kerana bersyukur atas apa yang ada sekarang ini. Nanti kalau Allah uji dengan lebih harta, mungkin kita tak ada dekat sini ketika ini. Kalau Allah uji kita dengan you got plenty of money, mungkin kita tidak ada di masjid ketika ini menguruskan perniagaan. Sibuk kita. Tapi Allah bagikan apa yang sesuai untuk kita. Qanaah, merasa cukup. Sehingga tidak merasa hasad melihat lebihnya orang lain. Mungkin sahaja itu adalah istidraj daripada Allah, ujian daripada Allah. Berapa ramai orang yang dibagi kenikmatan akhirnya menjadi nikmah padanya, bukan nikmat. Berapa ramai orang yang diberi akan ujian sedikit tetapi menaikkan makamnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Qanaah, merasa cukup.
Kemudian ya, fakir, faqaf ya, yardahullah, Allah redha padanya. Pangkat redha, pangkat yang paling tinggi dan lebih tinggi daripada syurga. Nanti Allah mentajallikan zatnya kepada ahli syurga. Allah bertanya dengan ahli syurga, Allahumma ja'alni wa ja'alkum minhum. Ya ahlal jannah, hal raditum bima qassamtu lakum? Wahai ahli syurga, are you pleased whatever given to you? Apakah kamu redha? Ahli syurga mengatakan, Allahumma ja'alni wa ja'alkum minhum. The dwellers of the paradise will reply, Ya Allah, kaifa la narda ya Allah. Kenapa kami tidak redha ya Allah? Semua doa ada dekat sini. Allah Azza wa Jalla mengatakan, Al-yawma uhilla lakum ridwani wa la uskhitu alaikum abada. Pada hari ini aku redakan kepada kamu keredaanku dan tidak aku akan murkaimu selama-lamanya. Ketika itulah disebutkan dalam firman Allah Ta'ala, keredaan Allah lebih tinggi daripada syurga dan segala kenikmatannya. Wa ridwanun minallahi akbar. Keredaan daripada Allah itu lebih besar daripada nikmat syurga dan segala kenikmatannya. Kalau orang itu diredai oleh Allah, walaupun seluruh makhluk membencinya, dia orang yang berjaya. Tapi kalau seluruh makhluk membencinya tapi tidak diredai oleh Allah, orang ini orang yang jadi ahlu syaqawah. Nauzubillahi min dzalik, ahlu yang tidak mendapat kebahagiaan nanti di hari akhirat. Ridwan ilallah, dia redha kepada Allah. Para sahabat mendapat pangkat taradhi ini, radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah redha pada mereka dan mereka redha kepada Allah. Pangkat apa yang lebih tinggi daripada pangkat keredaan? Keredaan taradhi, pangkat ini lebih tinggi daripada wilayah kewalian. Sebut sahaja segala wali dan tingkatannya. Apakah nama wali Abdal, wali Qutub, apakah Raja Biyun, apakah namanya Autad, apakah namanya Ghaus, apakah namanya Qutub, itu semua dikalahkan oleh pangkat taradhi. Siapa yang dapat itu semua? Para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Ketika manusia sudah kenal bahawa kita tidak ada apa-apa, semuanya datang daripada Allah. Kita tidak boleh memberi takhir bekas, semuanya datang daripada Allah. Kita hanyalah suatu yang majazi, hakikinya daripada Allah. Sebab itu kalau kita masih ada lagi hijab yang namanya ainul athar, kita akan mengatakan yang berlaku itu kerana kita buat itu kerana ia jadi, kita merancang itu kerana dia jadi. Kita masih lagi dihijab oleh Allah dengan ainul athar. Bila kita sudah kenal dengan af'alnya Allah, sifatnya Allah, asma'nya Allah, zatnya Allah, nanti orang akan syuhud memandang tidak dilihatnya akan af'alnya tapi af'alullah. Maka ketika itu dia sudah melihat ainul mawjud, semuanya datang daripada Allah. Hadirin, langit yang ketiga, berjumpa dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf, Nabi yang kaca, Nabi yang lawa. Makam ini namanya makam Jamal. Hiasi dirimu tadi yang jahil dengan Jamal, kecantikan. Kecantikan itu adalah ilmu. Hiasi dirimu itu yang tidak kenal akan Allah, kenal, hiasi dia, cantikkan dia dengan ma'rifah kepada Allah. Hiasi dirimu itu yang penuh dengan dosa, maksiat, dengan ghaflah, lupa kepada Allah, isi dengan taqarrub, dengan ta'abbud, dengan ilaqah qawiyah rasikhah dengan Allah Subhanahu wa taala. Hiasi, ini makam ini namanya makam cantik. Jangan akan bodohkan dirimu itu, sebab innallaha jamilun yuhibbul jamal. Hiasi dirimu dengan sifat-sifat mahmudah, buang dengan sifat-sifat daripada sifat-sifat madmumah. Inilah yang di dalam kaedah kesufian kita sebut sebagai takhalli. Yang kedua tahalli, yang ketiga dengan tajalli. Takhalli, kosongkan dirimu daripada sifat-sifat madmumah. Tahalli, hiasi ia dengan sifat-sifat mahmudah. Nanti Allah akan tajallikan, akan karamah, akan kasyaf, akan dhauq, akan ataya, akan fuyudat, akan mawarid dalam hatimu, sehingga tercengang kamu melihat akan kurniaan Allah Subhanahu wa taala ini kerana kamu telah bersihkan dirimu dengan takhalli, hiasi dia dengan tahalli. Tahalli, nanti Allah akan memberikan kepadamu, tercengang kamu nanti melihat akan ke semua ini. Bila manusia sudah hiasi dirinya, cantikkan dirinya dengan ilmu, dengan bijak, dengan tahu, dengan mengerti, dengan adil, dengan amanah, dengan siddiq,
dengan fatanah, semuanya, barulah layak dia menjadi khalifatullah. Barulah sebenarnya dia boleh menjadi khalifatullah. Ini Allah Azza wa Jalla mengatakan bahawa inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku akan jadikan seorang khalifah di muka bumi ini, lengkap dengan segala itu. Nabi Adam alaihi salam, Masya Allah, dilengkapkan Allah dengan ilmu. Maka dengan ilmu kita mengenal wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikah faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum shadiqin qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nabi Adam itu lebih daripada para malaikat sebab kerana ilmu. Maka ilmu itu mengatasi akan seseorang dengan seorang yang lain. Kalau tidak dengan ilmu, maka sama sahaja. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, beliau mengatakan dzuliltu taliba fa'uziztu maqluba. Aku menghinakan diriku ketika menuntut ilmu, maka aku menjadi mulia ketika ilmu ku dituntut. Sebab itu orang akan mulia kalau ada ilmu. Dan ilmu yang paling mulia, ilmu al-aqidah 'ala al-itlaq. La tasihhu al-ibadatu illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Kata Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam wa Barakatil Anam, Zainuddin Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa qaddasa sirrah. Beliau katakan la tasihhu al-ibadatu illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Tidak sah suatu ibadah itu kecuali mengenal akan Allah. Jangan tidak kenal dengan Allah, nanti ibadah akan ditolak oleh Allah. Demikian dalam bab ibadah, dalam bab muamalah, jinayah, munakahat, semuanya dengan ilmu. Karena itu disebut oleh Al-Imam Ibn Ruslan di dalam kitabnya Az-Zubad, faman bighairi ilmin ya'malu fa'amaluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa yang beramal tanpa dengan ilmu, amalannya tolak, tidak diterima oleh Allah. Setelah dia menghiasi dirinya dengan jamal, dengan kecantikan ilmu, ubudiyah, taqarrub kepada Allah, maka nanti naik satu makam lagi, namanya makam Nabi Idris alaihi salam. Nabi Idris pernah dirasakan Allah mati, pernah dirasakan Allah akan surga. Maka makam yang kelima ini, makam yang keempat ini namanya makam maut, makam mati. Apa maksud mati ini? Matikan dirimu, mutu qabla an tamutu. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Mati ini mati maknawi, jangan mati bunuh diri saja. Jangan ini mati dari segi maknawi. Faman arada an yanzura al-mayyit yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Abi Bakr. Nabi sebut siapa nak tengok mayat berjalan di muka bumi ni, tengok Sayyidina Abu Bakar. Dia sudah matikan segala nafsu ammarah, nafsu lawamah. Nanti Allah akan bagi padanya mulhimah, nafsu mulhimah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu kamilah, mutakamilah. Kerana dia telah matikan akan dirinya itu, fanaknya itu, maka semua sudah dia kembalikan kepada Allah. Sehingga ketika menginfakkan hartanya seluruhnya untuk Allah dan Rasul, tidak ditinggal sedikit pun. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, surga punya 10 pintu kata Nabi. Maka setiap seorang akan masuk melalui pintunya. Apakah ada nanti orang yang masuk ke dalam semua pintu ini? Ya Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar tanya, wala'allaka anta ya Abu Bakar, mudah-mudahan kamu nanti yang masuk segala pintu ini. Masya Allah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu mematikan dirinya, mati akan segala sifat-sifat yang tidak elok itu. Kemudian setelah itu maka naik lagi makam yang seterusnya, Nabi Harun alaihi salam. Nabi Harun makam yang kelima. Nabi Harun dicintai oleh kaumnya. Maka makam ini namanya makam mahabbah. Makam mahabbah. Untuk kita berjalan kepada Allah, biar kita dicintai oleh Allah. Bagaimana mungkin kalau kita masih dibelenggu dengan nafsu ammarah, dibelenggu dengan nafsu lawamah. Innan nafsa la'ammaratun bisu' illa ma rahima rabbi. Dibersihkan dahulu semua itu. Dan membersihnya tidak ada jalan lain dengan ilmu tasawuf, dengan ilmu sufi, dengan ilmu hati, dengan ilmu jiwa. Karena itu jangan kesampingkan ilmu sufi ini, jangan kesampingkan ilmu tasawuf ini. Ini adalah ad-din. Sebab itu ketika malaikat Jibril datang, bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idtala alaihi rajulun shadidu bayadi thiyab, shadidu sawadi sya'r, la yura alaihi athar safar.
ولا يعرف منها أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ووضع كفيه على فخذيه وأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال صلى الله عليه وآله وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. فقال أخبرني عن الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال صلى الله عليه وسلم أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة رعاء عشاء يتطاولون في البنيان. Kemudian terus panjangnya hadisnya pada bisamaliyan faqultu ya Umar atadri man sa'il qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala Nabi mengatakan innahu Jibril, the one who just come just now, he is Jibril. Atakum yu'allimukum dinakum, he come to you to teach your religion. Dinakum, atakum yu'allimukum din itu comprising of Islam, comprising of ihsan, comprising of iman. If you want to talk about the religion, it has to be comprised of those three things. The first one is Islam, iman and ihsan. If you want to know about Islam, no other knowledge other than ilmu fiqh. If you want to know about iman, you believe in God, ilmu itu namanya ilmu usuluddin, ilmu fiqh. Kalau kamu nak tahu tentang tasawuf, tentang ihsan, apa nama ilmu itu? Ilmu tasawuf. Wajib belajar ilmu akidah, wajib belajar ilmu fiqh, wajib belajar ilmu tasawuf. Sebegitu. Sebab itu Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala menyebutkan faqihan wa sufiyan fakun laysa wahida wa inni wa haqqullahi iyyaka ansahu fadhalika qasin lam yadu qalbuhu tuqa wa hadha jahulun kaifa dzul jahli yasluhu. Jadi seorang faqih, jadi juga seorang sufi. Aku menasihatimu dengan nama Allah sebab orang yang tahu hukum hakam dia boleh qasin timbang hani halal, hani haram, ni sah, ni batal sahaja. Lam yadu qalbuhu tuqa, tapi dia tidak boleh rasa al-uns, rasa sedap dalam salat kepada Allah. Tidak seperti Sayyidina Uqbah bin Nafi', kabatu salah 20 sana thumma istamta'tu biha baqiyata umri. Aku belajar nak sedap salat 20 tahun, lepas tu rasa sedap dalam salat. Subhanallah. Imam Abu Hanifah An-Nu'man sembahyang subuh 40 tahun dengan duduk solat Isya. Dikhabarkan beliau solat di dalam Kaabah 2 rakaat khatam 30 juzuk. Subhanallah, apa kekuatan ini? Ini kerana apa? Kerana dzauq, kerana sedap dalam beramal. Demikian orang yang sufi semata-mata tapi tak nak hukum hakam. Macam mana orang jahil boleh mengislahkan orang lain? Karena itulah Al-Imam Darul Hijrah Imam Malik rahimahullah, idza dzukira al-hadits fa Malikun najam. Kalau disebut Imam Malik, beliaulah bintang kejora dalam bab hadis ini. Beliau sebutkan man tasawwafa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad fassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaq. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa wa man jama'a bainahuma ma'an faqad tahaqqaqa. Siapa belajar fiqh saja tapi tak belajar tasawuf, nanti dia jadi fasih. Dia solat kuat tapi mengumpat orang kuat juga. Dia cari rezeki yang halal tapi bab-bab yang haram boleh tahan juga. Masya Allah. Demikian siapa yang hanya dia sufi semata-mata tidak belajar hukum, maka orang ini takut jadi sindik nanti, mengatakan dirinya sudah maqam sampai yang tinggi, maqam yang tinggi tak perlu solat lagi. Naudzubillah min dzalik. Masya Allah. Maqam ini maqam mematikan hati tadi, mematikan diri kita. Nabi Harun alaihissalam dicintai oleh Allah, nak dicintai oleh Allah, taat kepada Allah dan tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Kemudian maqam yang keenam, maqam Nabi Musa alaihi salam. Maqam ini namanya maqam munajat. Orang yang sudah fana,
yang sudah syuhud dalam af'al, dia syuhud pada af'alullah, asma'ullah, nah sifatullah, dia syuhud, subhanallah. Sebab itu dia telah merendahkan dirinya kepada Allah. I'm nothing. Nah, sebab semuanya datang daripada Allah. Kita ini faqiru ilallah wallahu ghaniyyun 'anil 'alamin. Maka ketika itu tidak ada berharap melainkan pada Allah. You will ask to Allah alone. Kita akan rely hanya kepada Allah. Nabi Musa alaihi salam, bahwa adanya Musa 40 lailatan bermunajat itu karena maqam munajat sangat tinggi, serah sebulat-bulatnya kepada Allah. Nabi Musa alaihi salam telah pun bulat tekad akan akidahnya kepada Allah Azza wa Jalla. Dan terus yang terakhir Nabi Ibrahim alaihi salam, maqam ini namanya maqam tauhid. Sebab Nabi Ibrahim telah mentauhidkan dirinya kepada Allah. Anak yang sangat dicintainya Nabi Ismail alaihi salam, dapat Nabi Ismail umur 80 tahun, ada riwayat 82 tahun. Nak tengah berkasih sayang dengan Nabi Ismail, dimimpikan oleh Allah 3 malam. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madza tara. Ayah ibu sekalian, walaupun kita ada kuasa dalam bab buat keputusan, tapi dalam bab yang penting negotiate dengan anak. Nabi Ibrahim negotiate, berbincang dengan Nabi Ismail. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahu fanzur madza tara. What is your opinion? Anak yang dididik dengan tauhid, dengan ilmu agama. Qala ya abatif'al ma tu'mar. Bukan abatif'al ma tara fil manami, la. Qala ya abatif'al ma tu'mar, ay ma amaraka Allah bihi. Kalau yang disuruh oleh Allah khair, masya silakan sahaja. Nah, ini yang tauhid kepada Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Nabi Ibrahim ketika nak menyembelih Nabi Ismail, ceritanya panjang sekali. Nah, ketika dah sampai pisau dekat leher ini, qala ya Ibrahim laqad saddaqta ru'ya. Wah Ibrahim, betul akan mimpi kamu telah membenarkannya. Akhirnya ditukar dengan kibas, ataupun kami berdiri. Kitanya sangat panjang sekali tauhid hanya kepada Allah. Allah dikatakan Nabi Ibrahim disuruh sembelih anak itu apa? Supaya jangan ada kasih sayang kepada makhluk, jangan ada kasih sayang kepada anak, kepada isteri melebihi kasih sayang kepada Allah. Nah, sebab apa? Sebab Allah Azza wa Jalla yang paling wajar untuk kita kasihi. Maka karena itu orang yang nak berjalan kepada Allah sesuai dengan tujuan langkah tadi, maka maqam pertama maqam muhdits, yang kedua maqam ruh, yang ketiga maqam Nabi Yusuf Jamal, kemudian maqam maut, maqam jannah, kemudian Nabi Harun maqam mahabbah, Nabi Musa maqam munajat, Nabi Ibrahim maqam tauhid kepada Allah. Sebenarnya setiap satu itu ada huraian yang lebih panjang. Cukup setakat ini, mudah-mudahan kita mempelajarinya bukan hanya apa yang kita lihat dari segi zahir, tetapi juga melihat sesuatu dengan pandangan batin. Likulli zahirin batinun, supaya kita dapat melihat sesuatu itu dengan mata hati. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla kurniakan kita ibarah pengajaran yang banyak daripada peristiwa Al-Isra' wal Mi'raj ini, yang kita sanggup mengikut minggu ataupun bulan. Nabi menyambut dan mengingati akan Isra' wal Mi'raj setiap malam. Buktinya Nabi tidak akan tidur setiap malam, melainkan baginda akan baca surah Bani Israil, surah Isra' ini sebab mengingatkan akan hebatnya Nabi banding dengan orang lain, akan pemberian yang besar Allah kepada Nabi daripada Nabi yang lain, sehingga Nabi bawa 2 sifat dalam kehidupannya. Satu, sabar. Yang kedua, syukur. Siapa yang bawa 2 sifat dalam kehidupan, maka itulah seperti dibawa oleh Sayyidul Wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita berbangga dan kita bersyukur kehadiran Fadil Syekh Husam kita dan munsyid yang lain. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Syabi'na bi sawtikum ya Syekh wa qasaidukum. Masya Allah, lau tatawaltum fi qasidatikum lakana ahsan, ghaira anna lil'an maqlubun li an ukallim kulayma bihaula fa khajaltu an malu nak bercakap depan orang yang hebat besar sebegini. La yatakallamu as-saghir fi hadratil kabir. Idza takallama as-saghir fi hadratil kabir, hada yadullu ala annahu kabir. Annahu saghir, fa dhaka saghir wa ana afwan.
min fadilatikum wa lakum jami'an. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla merahmati majlis kita ini, memberikan rahmat, memberikan akan mawarid, akan fuyudan, akan ilham, akan pemberian kepada kita semua bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.